Jolly phonics. B. J. Z. W. V. Y. X. B. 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 Ball. Ball. Book. Book. Bear. Bear. Bat. Bat. J. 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 Jelly. Jelly. Jellyfish. Jellyfish. Jam. Jam. Jet. Jet. Z. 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 Zebra. Zebra. Zoo. Zoo. Zip. Zip. Zigzag. Zigzag. W. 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 Window. Window. Watch. Watch. Worm. Worm. Water. Water. V. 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 Van. Van. Vegetables. Vegetables. Vet. Vet. Vest. Vest. Y. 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 Yellow. Yellow. Yogurt. Yogurt. Yes. Yes. Yo-yo. Yo-yo. Kss. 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 Taxi. Taxi. Box. Box. Fox. Fox. Wax. Wax.